Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini tanpa membuang masa, kita akan belajar mengenai tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Negara kita kaya dengan pelbagai jenis tumbuh-tumbuhan semula jadi. Sepintas lalu, apa yang kita akan belajar mengenai tajuk ini? Jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi, di mana keletakannya jenis-jenis tumbuhan ini, iaitu hutan hujan tropika, hutan gunung, hutan paya air tawar, hutan paya air masin, hutan pantai, kawasan yang telah diterokai seperti warna-warna yang ada dalam gambar ini. Okey, kedua, kita akan belajar mengenai faktor-faktor yang mempengaruhi tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia, iaitu bentuk muka bumi, saliran, tanah, iklim. Ketiga, kita akan belajar mengenai tumbuh-tumbuhan semula jadi, kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Apa pentingnya tumbuh-tumbuhan ini, ya? Sebagai sumber bahan mentah, keseimbangan ekosistem, kawasan tadahan hujan, sumber perubatan dan habitat. Ini kita akan belajar. Keempat, kita akan belajar mengenai kesan kegiatan manusia terhadap tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia ni. Apa kesan dia? Kesan positif dan kesan negatif. Kesan kegiatan manusia. Apa yang awak buat, apa manusia buat memberikan kesan negatif dan positif. Kesan positifnya, pembangunan hutan, penghutanan semula, pewataan hutan. Kesan negatif, ketidakseimbangan ekosistem, hakisan tanah, kawasan tadahan terganggu, kepupusan flora dan fauna. Jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Kita akan belajar tumbuhan di Malaysia. Okey. Iklim khatulistiwa panas dan lembap sepanjang tahun menggalakkan pertumbuhan pelbagai jenis tumbuhan semula jadi di Malaysia. Negara kita mengalami iklim khatulistiwa. Okey, seperti dalam peta ni, ada beberapa taburan tumbuhan semula jadi. Kalau awak lihat, hutan paya air masin di Laut Matang Perak, hutan hujan tropika di Banjaran Titiwangsa, hutan pantai di Dungun Terengganu, boleh rujuk pada peta tu. Hutan paya air tawar di Tasik Bera, Pahan. Kemudian hutan gunung di Taman Negara Mulu, Sarawak. Hutan pantai di Pulau Sipadan, Sabah. Ada rujuk peta, ya. Sekarang kita akan belajar mengenai hutan hujan tropika. Hutan hujan tropika ini merujuk kepada hutan hujan negara kita, iaitu Malaysia. Ini yang ada pada hutan hujan tropika. Ada empat bahagian. Bawah sekali ialah lantai hutan. Kedua, lapisan tengah. Ketiga, kanopi ataupun dikenali sebagai silara. Yang keempat, paling tinggi sekali ialah renjun, emergen. Ini adalah empat peringkat hutan hujan tropika negara kita. Biasanya mempunyai akar yang banir. Akar banir macam ni bentuk dia. Okey. Pokok-pokok di hutan ini kelihatan berlapis-lapis dan malah hijau. Betul lah. Negara kita pulatanya hijau, kan, hutan pokok-pokok dia. Daun bersaiz lebar, pokok yang tinggi, dahan yang tersebar. Macam ni. Dahan tersebar macam ni bentuk dia. Ha ni. Yang bahagian tengah ni. Ini bahan dahan yang tersebar. Okey. Hujung daun berbentuk tirus dan membolehkan hujan mengalir turun dengan mudah dan cepat. Apa maksud renjung? Renjung yang mana? Renjung, pokok yang tumbuh pada ketinggian di antara 40 hingga 50 meter di atas lapisan kanopi. Ini renjung. Ni. Nampak tak? Ini renjung. Okey. Kemudian, bahagian silara. Bahagian dahan pokok yang tinggi seolah-olah bersambung dan berbentuk seperti bumbung. Ini sedara lapisan kedua daripada atas ni. Okey. Dikenali sebagai kanopi. Empat jenis lapisan hutan hujan tropika di negara kita, iaitu lantai hutan, ketinggian pokok kurang daripada 10 meter, tumbuh-tumbuhan jarang kerana
kurang mendapat cahaya matahari, betul. Sebab kalau awak tengok pada gambar ni, matahari kena bahagian atas dahulu, kemudian kena bahagian kanopi, dah semakin kurang, kena bahagian tengah. Maksudnya yang paling lantai hutan ni paling sedikit menerima matahari. Okey. Terdapat tumbuh-tumbuhan subtropik yang hidup memakan bahan rempuk. Kedua, lapisan tengah. Ketinggian pokok antara 10 hingga 20 meter. Pokok kecil, terdapat pokok epiphyte iaitu pokok menumpan. Terdapat juga pokok tumbuhan parasit yang memanjat pokok lain untuk mendapatkan air, garam, mineral dari pokok tersebut. Yang ketiga ialah lapisan kanopi. Ketinggian antara 20 hingga 40 meter, lapisan pelindung cahaya matahari daripada menembusi hutan, lantai hutan. Lapisan renjung. Ketinggian 40 hingga 50 meter. Pokok berkayu keras dan tumbuhan rapat-rapat, batang lurus tinggi mendapat cahaya matahari yang banyak. Ini. Sekali lagi, imbas, tengok-tengok betul-betul. Empat bahagian iaitu lantai hutan kurang daripada 10 meter, lapisan tengah kurang daripada 20 meter, silara ataupun kanopi 30 meter hingga 40 meter. Yang terakhir ialah renjun ataupun emergen yang paling tinggi ya. Okey. Sekarang kita akan lihat hutan pantai. Di pantai pun ada juga hutan ya. Hutan pantai tumbuh di kawasan pantai berpasir. Jenis hutan yang terdapat di kawasan ini seperti pokok ru, tapak kuda, pokok renek, mengkuang, jemalan laut, bitagul, kelak jambu, lauk, pokok kelapa. Pokok-pokok ini terdapat di sepanjang pantai, ketinggian berbeza. Pokok ru tumbuh setinggi 40 meter, berbatang lurus, tinggi dan berbentuk silinder. Semua orang kenal pokok ru kan? Tumbuh-tumbuhan yang menjalar seperti tapak kuda sesuai hidup di pantai yang berpasir. Profil hutan pantai di bawah menunjukkan perbezaan tumbuh-tumbuhan semenjadi mengikut jarak dari laut. Kita tengok. Okay. Yang pertama sekali ini, laut. Kalau ada tempat laut, pokok kuda. Ha, dia ni tumbuh macam ni. Nampak tak? Ha, tu. Kemudian pokok ru. Nampak? Pokok ru ini pokok ru tinggi saja. Okey, pokok renek. Yang bawah tu pokok mengkuan, pokok kelapa. Ini ialah hutan pantai. Okey. Hutan paya air tawar. Terdapat di kawasan bersairan buruk yang sering ditenggelami air, khususnya air sungai dan tasik. Antara pokok yang tumbuh di kawasan hutan ini ialah mengkuan, mensawa paya, merati paya, kempas. Terdapat juga pokok-pokok jenis berkayu keras dan batangnya besar, lurus, tinggi yang tumbuh secara bercampur aduk, rapat-rapat dan tidak mempunyai dahan di bahagian bawahnya. Okey. Kalau awak lihat pada gambar ni, profil hutan paya air tawar. A, ini A, nampak tak A bermulanya, kemudian B, C. Okey. A, lapisan pokok renek. Tumbuhan adalah jarang kerana kurang cahaya matahari. Lantai hutan dibanjiri air pada musim hujan. Kedua, lapisan tengah. Pokok bersaiz sederhana. Yang ketiga, C ialah kanopi. Berkayu keras membentuk kanopi yang tidak bersejajar. Nampak tak perbezaan hutan-hutan ni? Setiap tempat, setiap bentuk muka bumi mempunyai hutan yang berbeza. Hutan paya air masin. Hutan paya air masin ini terdapat di kawasan pinggir laut yang bersairan buruk, berlumpur dan berselindun tetapi ditenggelami air laut semasa air pasang. Bila air laut pasang, hutan ini akan tenggelam. Okey. Kita setiap hari terdapat 2 kali air pasang dan surut. Ditumbuhi pokok bakau, nipah, lenggadai, tumu, merah, paku pakis, gelan, raming, jongkong dan nibun. Tumbuh-tumbuhan berbeza mengikut jarak dari laut. Okey, kalau awak tengok kat sini, yang sebelah kanan awak itu laut, pokok bakau, kemudian tengah-tengah pokok nipah, ke daratan pokok paku pakis laut, pokok nibun. Pokok nibun ni biasanya tinggi ya.
Okey, kalau awak lihat di sini, jenis akar dan huraiannya. Akar ceracak, bakau api-api perempak, berfungsi untuk pernafasan, kekurangan oksigen kerana ditenggelami air masing, keluar menegak dari tanah lumpur. Akar jangkang, bakau kurat dan bakau minyak, tumbuhan berbahagia pangkap batang pokok, masuk ke dalam lumpur menyerap ketika air pasang, menyokong pokok daripada daripada mudah tumbang. Ini dia akar ceracak dengan akar jangkang. Nampak tak akar ceracak macam mana? Ha, dia naik ke atas kan. Kalau akar jangkang macam ni. Ni. Ini perbezaan kiri dan kanan akar ceracak dengan akar jangkang. Okey. Hutan gunung terdapat di kawasan tinggi yang melebihi 1200 daripada aras laut. Jenis tumbuhan semula jadi adalah berbeza mengikut ketinggian. Tumbuh-tumbuhan akan mengadaptasi dengan suhu dan kesuburan tanah. Bunga Rafflesia di Banjaran Kroker, Sabah. Kalau awak tengok kat sini, ini adalah profil hutan gunung. Semakin tinggi, pokok pun semakin kurang. Hutan mountain bawah, hutan mountain atas, tumbuhan hampir apen, tumbuhan apen. Okey. Tumbuhan apen ni biasanya kulak ke lumu-lumu, okey, semakin tinggi. Okey, ciri lapisan hutan. Lapisan hutan apa ni? Tengok balik. Ha, ni. Hutan gunung. Ciri-ciri lapisan hutan gunung ah. Hutan mountain paling bawah sekali ni. Awak tengok sini bawah ni, hutan mountain. Okey. Dikenali sebagai hutan daun luruh, ketinggian pokok antara 15 hingga 33 meter. Jenis pokok oak, laurel, tumbuh-tumbuhan epifit seperti orkid dan paku lansui. Okey. Kemudian kedua ialah hutan mountain atas ni. Ketinggian dia seperti itu. Terdapat pokok yang daun tirus, kebanyakan pokok adalah rendah, ketinggian pokok antara 1 hingga 5 meter. Di antara 1.5 meter hingga 18 meter. Okey, terdapat satu lapisan sahaja, lapisan hutan yang lembap dan tumbuhi lumut. Contohnya pin sparrow, kilang gunung, tumbuhan epifit, bunga Rafflesia, perut kera dan rhododendron. Bunga Rafflesia macam mana bentuk dia? Ni. Ini bentuk bunga Rafflesia. Bunga yang paling besar sekali. Okey. Seterusnya, hutan hampir apen ni. Yang sini. Yang nombor peringkat yang ketiga ni. Okey, terus tengok ah. Tumbuhan hampir apen. Apen. Terdapat hutan capur jenis pokok bantuk dan rumput. Pokok rennet conifer, rumput jenis low buttercup, bonian, eyebrick, red sneaker dan periuk kera. Yang akhir sekali ialah tumbuhan apen. Terdapat tumbuhan rennet dan lumut, orkid dan lumut. Yang mana tumbuhan apen yang paling atas sekali sini? Ni. Ni, paling atas sekali. Nampak tak? Faktor-faktor yang mempengaruhi tumbuhan semula jadi di Malaysia. Seperti yang cikgu cakap sebelum ni, bentuk muka bumi, saliran, tanah, iklim. Ini adalah empat faktor yang mempengaruhi. Bentuk muka bumi, tanah pamah dan kaki bukit. Hutan hujan tropika tumbuh di kawasan tanah pamah dan kaki bukit bersaiz baik. Terdiri daripada pokok yang tinggi bersaiz besar, kawasan ini berada di bawah 180 meter daripada arah laut. Akar banir berfungsi menyokong bagi mengelakkan tumbang. Macam mana bentuk akar banir? Ini. Cikgu dah ajar tadi, ke depan sekali ni. Mana depan lagi? Depan lagi. Okey, kita tengok atas sikit. Ha, ini akar banir. Apa tak? Ini akar banir. Akar banir. Tanah pamah ni ya. Okey, tanah pamah dah. Kemudian kita tengok muara sungai, pinggir laut dan tasik. Kawasan berpasir dan berlumpur ditumbuhi hutan pantai. Kawasan pinggir laut terlindung daripada muara terlindung dan muara sungai berlumpur ditumbuhi hutan paya air masin. Tanah pamah yang sering ditenggelami air
ditumbuhi oleh hutan paya air tawar. Ini satu contoh tumbuh-tumbuhan yang berada di kawasan pinggir laut. Tanah tinggi melebihi 1,200 meter daripada arah laut. Pada ketinggian 1,800 meter hingga 2,900 pula terdapat pertumbuhan lumuk, pokok tumpang seperti okey serta pokok bantuk. Ini contoh dia. Sparrows, pokok rhododendron ketinggian 1,200 meter ke atas. Saliran. Saliran Sungai Sarawak, Sungai Air Terjun Langsir Terengganu. Itu adalah gambar dia. Saliran ini merujuk pada kawasan air, sungai-sungai. Tasik pun boleh. Saliran, besaran baik dengan besaran buruk. Sebelum ni kita dah belajar besaran baik apa dia, besaran buruk apa dia. Okey, jenis pokok. Pokok cengar, tualam, pokok kelapa dan pokok ru berada di kawasan saliran baik. Lokasinya Pulau Sempadan, Desaru, Air Terjun Langsir, Terengganu. Besaran buruk, pokok mengkuar, mensawa paya, merati, kepas, nipuk, nibom, nipah. Tasik cini, bera serta data lubuk sungguh di Sabah. Jadi betul tu dipahami ya. Malaysia mengalami iklim khatulistiwa. Ini awak dah belajar ya sebelum ni. Panas dan lembap sepanjang tahun. Purata suhu 27 darjah Celsius menerima hujan banyak, kira-kira 2600 ml setahun. Tanah. Tanah ni apa dia? Lapisan atas ya, permukaan tanah yang terdiri daripada bahan organik dan bukan organik. Tanah Malaysia kaya dengan pelbagai jenis tanah, antaranya aluminium, laterit, gambut, berpasir. Setiap tanah sesuai untuk tumbuhan semula jadi yang berbeza. Di sini merupakan pelbagai jenis tanah dan tumbuhan semula jadi yang berbeza mengikut tanah. Hutan hujan tropika, tanah aluminium, tanah laterit, hutan paya air masin, tanah gambut, tanah aluminium, hutan paya air tawar, tanah gambut dengan tanah aluminium, hutan pantai berpasir, hutan gunung laterit, hutan pantai berpasir. Okey, hutan pantai tanah berpasir. Okey, tanah aluminium biasanya sesuai digunakan untuk menanam padi sawah. Ingat tu masa tingkatan 1 rasanya, tingkatan 2 awak dah belajar dataran delta dengan dataran. Apa itu tanah aluminium? Tanah lanai yang terdiri daripada mendapan lumpur dan kelodak pasir, tanah laterit, tanah liat merah, tanah gambut, tanah yang bercampur dengan tumbuh-tumbuhan yang telah repuk. Tanah berpasir berbentuk daripada batuan beku dan batuan silika. Sekarang kita akan bincangkan mengenai kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Apa pentingnya tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia ini? Ada 5 perkara utama, iaitu sumber perubatan, kedua habitat, ketiga bahan mentah, keempat kawasan tadahan hujan, kelima keseimbangan ekosistem. Mari kita bincangkan satu persatu. Kawasan tadahan, apa pentingnya kawasan hutan ini kepada kawasan tadahan hujan? Apa kaitannya? Apa masalahnya kalau tak ada hutan? Mari kita bincangkan. Hutan bertindak sebagai span yang berongga yang menyerap serta mengalirkan aliran air, sungai, empangan, kolam, tasik. Hutan di kawasan tanah tinggi penting sebagai kawasan tadahan hujan. Air yang diserap ke dalam tanah ditapis secara semula jadi dan menjadi air bersih. Contohnya Banjaran Kapuah Hulu, Taman Negeri Royal Belud. Tadi awak nampak satu perkara yang cikgu cakap tadi kan? Hutan bertindak sebagai span. Apa maksud dia? Okey, awak ambil satu span, tahu span? Span yang awak basuh pinggan, awak nak kereta. Okey? Lepas tu awak girukan air ke situ. Span itu akan meresap air. Ini akan mengelakkan daripada berlakunya kesan tanah dan sebagainya.
dan mengekalkan kelembapan yang ada . Okey, seterusnya, keseimbangan ekosistem. Dengan adanya hutan ini, ekosistem kita akan terjaga. Konsep ekosistem adalah saling bergantung antara satu komponen biotik dengan komponen abiotik dalam alam sekitar. Apa itu komponen biotik? Biotik meliputi organisma hidup seperti tumbuh-tumbuhan, haiwan dan manusia. Abiotik mengandungi persekitaran fizikal seperti bentuk muka bumi, batuan, tanah, udara, air, mineral dan sumber tenaga suria. Kawasan hutan merupakan satu ekosistem dengan tumbuh-tumbuhan semula jadi sebagai satu komponen biotik utama. Tumbuhan saling berinteraksi dengan unsur lain dalam komponen biotik abiotik bagi mewujudkan satu persekitaran yang seimbang. Contohnya Taman Negara Baku dan Taman Negara Pahang. Ekosistem. Kena faham apa maksud ekosistem. Di sini cikgu tunjukkan ekosistem bermaksud interaksi saling kebatungan antara biotik dengan abiotik dalam alam sekitar. Kebergantungan. Yalah, macam awak belajar senas macam ni je. Macam awak belajar sains. Contohnya terbagi ayam, bangkai ayam, ayam mati jadi bangkai, ulat, bakteria semua akan makan. Bakteria ni berfungsi menghuraikan struktur tanah bagi menyuburkan tanah. Selain itu, bangkai ayam ni juga sesuai untuk jadikan baja bagi pokok-pokok. Nampak tak? Dia ada saling kaitan antara satu sama lain. Sumber perubatan. Tumbuh-tumbuhan yang terdapat dalam hutan kebanyakannya boleh digunakan sebagai dalam bidang perubatan. Dari segi akar, kulit, daun, rantim, buah, daripada pelbagai spesies tumbuhan dijadikan sebagai ubat. Contohnya, seperti awak nampak kat sini, tongkat ali, sembong, seluduk, pegaga, keremek, semua tumbuh-tumbuhan ini boleh digunakan dalam perubatan. Habitat. Habitat ni senang cerita tempat tinggal. Tempat tinggal. Hutan bertindak sebagai habitat kepada pelbagai spesies flora dan fauna. Flora, tahu apa dia? Tumbuh-tumbuhan. Fauna itu ia merujuk kepada binatang, hidupan. Okey. Hutan di Malaysia menjadi tempat perlindungan dan sumber makanan bagi hidupan liar. Haiwan juga memilih tempat tinggal yang berlainan untuk keselamatan, keperluan sumber makanan dan kesesuaian. Sekiranya tumbuh-tumbuhan musnah, pelbagai spesies flora dan fauna akan kehilangan habitat dan sumber makanan. Tak payah ambil jauh-jauh. Ambil satu je. Contohnya, kita ambil ular. Ular dah kurang, dah hilang. Maka katak akan bertambah-tambah-tambah. Semakin banyak. Kalau katak berkurangan, ular akan semakin berkurangan sebab makanan tak ada. Nampak tak? Dia ada saling kaitan. Bila ular, katak tak ada, burung helang nak cari makan macam mana? Nampak tak? Di situ saling kebergantungan antara satu sama lain dalam habitat ini. Itu sebabnya kalau awak lihat di sini cikgu paparkan sedikit etika-etika yang berlaku di sekitar kita pada sekarang. Awak lihat gajah masuk kampung, apa, harimau dilanggar. Kenapa dia orang keluar daripada dia orang pula? Binatang-binatang ni keluar daripada hutan. Sebab kawasan hutan sekarang ni banyak dimusnahkan. Jadi, mereka, binatang-binatang ni dah tak ada tempat tinggal. Terpaksalah merayau-rayau, cari makanan di kebun pisang orang, di kandang sawit. Sehingga ada yang masuk-masuk di sekitar perumahan dan sebagainya. Di sini, awak nampak sendiri, cikgu paparkan beberapa etika-etika akibat daripada kemusnahan hutan. Penting tak hutan ni kepada tempat tinggal binatang-binatang ni? Okey, sila fahami ya. Habitat merupakan tempat tinggal bagi haiwan ataupun tumbuhan secara semula jadi. Okey, sekarang ni kita terus ke sumber bahan mentah.
bahan mentah, nampak tak? Kraft tangan, ada kayu balak, ada. Kalau awak buka mata, tengok meja awak daripada kayu. Okey, buka mata, tengok dinding awak daripada batu-batu, simen dan sebagainya. Hampir puratanya yang ada kat dalam rumah kita ni ataupun sekitar kita ni, dia berbuat daripada mineral-mineral ataupun bahan-bahan ataupun sebagainya daripada alam sekitar. Okey, hutan adalah penting bagi bahan mentah untuk membekalkan kayu, balak dan industri membuat perabot, nampak tak? Perabot rumah awak, perabot sekolah sebagainya. Buluh dan rotan digunakan dan industri pembuatan kraf tangan dan perabot. Kayu bakau pula dijadikan sebagai bahan api dan bahan binaan seperti curucuk di tapak pembinaan kerana sifatnya tahan air. Hutan di Malaysia mempunyai pelbagai pokok yang sesuai untuk pembalakan seperti cengar, balau, keruing. Hasil ekspor balak telah memberikan sumber pada kesan kegiatan manusia terhadap tumbuhan semula jadi di Malaysia. Kesan positifnya, pembangunan hutan iaitu penubuhan program ladang hutan bagi meningkatkan kadar penanaman semula hutan, penjagaan pokok-pokok yang tidak ditanam, penghutanan semula oleh agensi Jabatan Penghutanan, institusi penyelidikan hutan Malaysia, FRI dan Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhidetan. Antaranya adalah dengan menanam pokok bermutu dan tahan segala serangan penyakit di kawasan hutan yang hendak ditebang. Taman Negara, ini penting ni. Taman Negara merupakan kawasan yang terdiri daripada pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan semula jadi, tumbuh-tumbuhan ubat-ubatan, tumbuh-tumbuhan jarang dijumpai. Tumbuhan di Taman Negara ini dijaga dan disimpan dengan baik bagi mengekalkan biodiversiti dan alam sekitar. Hutan simpan kekal. Hutan simpan kekal di Malaysia boleh ditetapkan sebagai kawasan sensitif alam sekitar kerana hutan merupakan kawasan yang berkepentingan dan boleh bernilai tinggi dari segi keperbagaian biologi. Contohnya, hutan simpan kekal, hutan simpan Kabili Sipilok Sabah, hutan simpan Kuala Langat Utara dan hutan simpan Raja Musa Selangor. Kesan negatif kepada alam sekitar, ketidakseimbangan ekosistem akibat kestabilan ekosistem hutan terganggu akibat berlakunya penyahutanan. Penyahutanan ini maksudnya awak mengambil, memotong, menarah, meragut semua hutan secara habislah. Awak pokok hutan awak tebang, potong semua. Okey, itu penyahutanan. Kawasan hutan yang padat dengan tumbuh-tumbuhan semula jadi dimusnahkan untuk tujuan pembinaan, pembukaan kawasan ladang, pembinaan infrastruktur dan pembalakan. Penyahutanan menyebabkan ekosistem hutan terganggu dan berlaku ketidakseimbangan dalam siratan makanan. Ya. Okey, hakisan tanah. Pembalakan mendedahkan kepada permukaan bumi, kepada hakisan air hujan. Daun pokok berfungsi menguraikan hal laju air hujan jatuh ke bumi. Ya, macam ni, air hujan turun ke bumi, kena pokok dahulu, dah kurang rintangan dia, dah kurang kekuatan dia, barulah jatuh ke tanah. Kemudian tanah menyerap. Okey. Daun pokok berfungsi menguraikan hal laju air hujan yang jatuh ke bumi, kekurangan pokok infiltrasi, kemusnahan akar pokok yang berfungsi menyerap air larian permukaan ke dalam tanah menyebabkan air hujan jatuh dengan laju ke permukaan bumi dan meningkatkan kadar hakisan tanah. Tanah yang terhakis akan diangkut oleh aliran air hujan menyebabkan sungai menjadi cetek. Ya, awak bayangkan tanah yang dihakis di atas tu akan dibawa ke sungai, sungai akan semakin cetek akibat pertambahan tanah tadi. Penyahutanan. Apa maksudnya penyahutanan yang cikgu cakap tadi? Penyahutanan bermaksudnya pemusnahan secara kekal. Misalnya untuk membuat jalan raya dan bangunan. Ya, macam tempat awak sekarang ni lah. Dahulu semua hutan diteban, diteroka, dipotong untuk buat bangunan, buat jalan raya dan sebagainya. Hal laju iaitu kecepatan atau gerakan, kadar kecepatan cetek tidak dalam ataupun tidak tinggi.
Kawasan tadahan hujan terganggu. Kawasan tadahan hujan terganggu. Hutan merupakan kawasan semula jadi yang luas dan menadah air hujan. Namun penerokan hutan yang tidak terancang oleh manusia menyebabkan kawasan tadahan hujan akan terganggu. Hal ini menyebabkan empangan untuk menakun air menjadi cetek kerana kelodak masuk ke dalam empangan. Kepupusan flora dan fauna. Penerokaan hutan secara tidak terancang menyebabkan flora dan fauna kehilangan habitat dan kekurangan sumber makanan. Kadang ini menyebabkan haiwan liar dan tumbuh-tumbuhan semakin pupus. Contohnya, tumbuh-tumbuhan yang diancang adalah seperti periuk kera, tongkat ali, pokok bakau, pokok cengar dan pokok merati. Contoh haiwan yang liar yang semakin pupus adalah gajah. Nampak tak ni? Gajah, badak Sumatera, tapir, harimau Malaya, kacik, kambing guna dan sebagainya. Pupus tu apa maksud dia? Hampir lenyap sama sekali. Okey, sekarang ni sinopsis dia imbas kembali ya. Tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Jenis taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia, kita tengok hutan paya, hutan hujan tropika, hutan pantai, hutan paya air tawar, hutan paya air masin, hutan gunung. Ini merupakan jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Ini pula faktor-faktor yang mempengaruhi jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan di Malaysia. Bentuk muka bumi, saliran, iklim dan tanah. Ini pula, kalau awak nampak, kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Apa pentingnya? Sebagai kawasan tadahan hujan, keseimbangan ekosistem, sumber perubatan, habitat, sumber bahan mentah. Kesan kegiatan manusia terhadap tumbuh-tumbuhan semula jadi. Apa kesan kegiatan manusia? Kesan positifnya, pembangunan hutan, penghutanan semula, taman negara, kesan hutan, hutan simpan kekal, itu merupakan empat perkara kesan positif. Kesan negatifnya kepada alam sekitar, pada hutan, ketidakseimbangan ekosistem, hakisan tanah, kawasan tadahan hujan terganggu, kepupusan flora dan fauna. Di sini ada kesan baik dan kesan tidak baik kepada alam sekitar akibat kesan kegiatan manusia terhadap tumbuh-tumbuhan terjadi di Malaysia. Okey, berjumpa lagi nanti. Terima kasih.